3 ikan, 3 laku. Dah malam lah. Dia kayu, nyanyi sikit Dot. Dot, nyanyi sikit, dia tengah kayu ni. Sabar. Dia kena tepi ya. Dia kena tepi. Dia tak kena dalam. Oh, Saiton. Dahsyat. Ini dia bukan mancing. Tak, ini benda mancing pakai poison. Poison. Ah, tu. Ah, kan poison. Ah, poison dah lagi lah. Poison. Poison. Poison.